Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Kalau kita baca bab ni, kita masih lagi dalam bab Asmaul Husna. Dalam bab Al-Asmaul Husna, bab walillahil asmaul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i. Bagi Allah Ta'ala itu ada nama-nama yang baik, maka berdoalah dengannya, beribadah dengan nama-nama yang baik tadi, dan tinggalkanlah golongan yang ilhad, yang menyimpang pada nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita telah menyebut dalam bab ini adalah Allah Ta'ala itu nama Asma'ul Husna, itu nama-nama yang cantik, nama-nama yang sempurna, yang kita beribadah dengan nama tersebut, berdoa. Dan berdoa itu dua jenis doa. Satu doaul masalah, doa permintaan. Yang kedua doaul ibadah, doa ibadah. Doa permintaan itu macam mana? Iaitu kita gunakan nama-nama Allah Ta'ala tadi untuk kita berdoa. Ya Latif ultuf bina, Ya Rahim irhamna, Ya Ghafur ighfir lana. Ya Ghafur, ampunkanlah kami. Ya Rahim, sayangilah kami. Ya Latif, lembutlah pada kami. Ya Alim, alimna. Wahai yang alim, yang maha mengetahui, alimkanlah kami, ajarkanlah kami. Dan seterusnya. Okey. Yang kedua, beribadah, berdoa dengannya, itu berdoa ul ibadah. Iaitu kita beribadah dengan nama Allah, itu kita beriman dengan namanya, dan kita beribadah dengan nama tersebut. Macam mana? Iaitu contohnya, kita beribadah dengan nama Allah Ta'ala itu alim, Allah Ta'ala mengetahui. Lalu kita kata, jangan buat benda ni, nanti Allah Ta'ala tahu. Yang kedua, kita kata, biarlah, kita buatlah apa Allah Ta'ala suruh. Allah Ta'ala itu alim, dia tahu apa yang bagus untuk kita. Itu contoh beribadah dengan nama Allah. Bukan seperti yang dilakukan oleh sebagian ahli bid'ah, iaitu berzikir dengan zikir tertentu. Ya alim, ya alim, ya alim, ya alim, ya alim, ya alim, ya alim 70,000 kali, nanti pergi interview lulus. Bukan macam tu. Tidak ada sandaran daripada hadis Nabi SAW ataupun daripada perbuatan salafus salih. Dan kalau kita buka Musnad 857 ni, ada satu hadis yang sebutkan semua 99 nama tadi. Namun pada hujungnya hadis yang panjang tu disebut Al-Azim, Al-Syakur, Al-Qabid, Al-Rafi, Al-Mudhiz, Al-Mudhil, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, dan seterusnya, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Halim, Al-Azim, Al-Ghafur, Al-Syakur, Al-Ali, Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Muqit, Al-Hasib, Al-Jalil. Ni tak nombor ni. Kemudian ujung sekali, ini adalah hadis yang gharib, ada hadis yang asing, hadis yang tak sahih. Hadis yang tak sahih. Hadis yang tak sahih. Namun kita kata kebanyakannya ada asal daripada hadis yang sahih. Macam Ar-Rahman ada asal daripada hadis yang sahih. Ar-Rahim ada dalam Quran dan hadis. Al-Malik, Al-Mulk, Malikul Mulk. Maksudnya yang seketul macam ni. Seketul itu tak ada. Hadis yang satu paket yang semua sampai 9 nama, tak ada hadis sahih dalam tu. Adapun kalau kita tengok satu persatu, maka ada sebahagian daripada satu persatu tu memang sabit dalam hadis yang sahih. Ya? Cuma mungkin sebab orang nak mudah dia ambil terus lah ni kan. Contohnya macam doa, bila kita doa untuk kehancuran tu apa? Qul nazilah. Mungkin baca Allahumma inna naj'aluka fi nuri 'alam Allahu Akbar. Baru ni ada orang hantar soalan. Apa? Allah menjadi kitab yang hazbul ahiz maksudnya. La haula wala quwwata, ingatlah nama tu. Orang biasa baca dalam doa. Bila doa sekali, doa untuk musuh. Rupanya nama tersebut tak sabit daripada hadis sahih, tapi tak ingatlah. Okey. Lepas tu kita kata bawah ni telah diriwayatkan dari berbagai jalur mengenai hadis Abu Hurairah, dan kami tidak mengetahui banyak riwayat yang menyebut namanya kecuali hadis ini, yang menjadikan para ahli hadis bahawa menganggap bahawa hadis ini cacat. Penuturan asma dalam hadis ini berstatus mudraj, ditambahkan benda yang tak bukan daripada hadis. Mudraj maksudnya kita tambah apa yang bukan hadis masuk dalam hadis. Akan tetapi asma itu sebagaimana disebut Al-Walid bin Muslim bin Abdul Malik bin Muhammad As-San'ani daripada Zuhair bin Muhammad mengatakan bahawa diri mendengar daripada banyak alim mengatakan seperti itu. Kita kata banyak ulama yang menyebutkan seperti itu. Itulah kita kata yang paling famous yang kita pakai sekarang ni, yang jadikan nasyid apa semua ni. Ustaz ada mudarat ke? Kita kata tak memberi mudarat yang besar lah. Sebab itu berdasarkan ijtihad.
Kita masuk pula muka surat 861, 860 bawah tu. Al-Aufi berkata, dah masuk belum? Dah baca belum? Belum. Al-Aufi berkata daripada Ibnu Abbas dalam mentafsirkan firman Allah, wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ih, dan tinggalkanlah orang yang menyeleweng pada namanya. Jadi saya sebut pada kuliah lepas kan, orang yang menyelewengkan nama Allah ada berapa jenis? Yang pertama, ingat ke tak ingat ni? Wali, ingat ni tak? Ada empat golongan yang menyeleweng pada nama Allah. Yang pertama, ingkar nama tersebut, mu'attil. Macam Allah Ta'ala itu al-mutakallim, orang yang bukan as-sami', mendengar. Dia tolak Allah Ta'ala mendengar. Allah Ta'ala itu apa dia? Ar-Rahman, penyayang. Dia menolak sifat ini. Al-Alim, dia menolak sifat ini. Menolak nama-nama tersebut. Yang kedua, menamakan Allah dengan nama-nama yang bukan nama Allah. Ini ilhad juga. Yang ketiga, menetapkan nama makhluk dengan nama Allah, seperti Al-Lata, Al-Uzza dan Al-Manat. Al-Lat itu perkataan ilah, Al-Uzza itu perkataan Aziz, Al-Manat itu perkataan Al-Mannan. Nampak tak? Dia buat nama berhala guna nama Allah. Yang keempat, mentakwilkan nama Allah. Dia tukar maksud nama Allah Ta'ala tadi. Okey, bila kita faham tu, baru kita masuk balik. Yang dimaksud adalah menyerukan Al-Lata termasuk dalam asma Allah. Ibn Jurayj berkata daripada Mujahid dalam mentafsirkan ayat tersebut, iaitu mengambil kata Al-Lata daripada Allah dan Al-Uzza daripada Al-Aziz. Nampak? Qatadah berkata bahawa maksud mereka menyelewengkan, iaitu mereka menyekutukan nama Allah. Ali bin Abi Talhah berkata daripada Ibnu Abbas berkata menyelewengkan Allah mendustakan. Ada nombor satu lah. Mendustakan yang pertama, dia menolak tadi. Mendusta, menolakkan. Yang menyekutukan tadi, samakan nama Allah dengan nama makhluk. Itu sama nombor dua. Asal kata ilhad ialah menyeleweng. Allah berpaling dari tujuan, menyimpang, derhaka dan membelot. Sebab itulah orang etis dia panggil mulhid. Dalam bahasa Arab, etis dia tak panggil dia kafir-kafir lah. Tapi perkataan yang spesifik untuk perkataan etis adalah mulhid, iaitu menyimpang, derhaka, membelot sekali. Di antara contohnya adalah al-lahdu, liang lahat. Kan kubur ada dua jenis kubur. Satu apa? Satu panggil syaq, satu panggil lahad. Al-syaq yang tengah, syaq yang tengah. Macam ni, macam ni, macam ni. Dia letak ke papan, tanah turun. Al-lahdu yang macam ni tu, dia ada tempat turun dengan mayat, orang turun, tapi dia ada bengkok ke dalam, dia masukkan. Biasa Malaysia dua-dua ada. Di setengah negeri lahat lagi canggih. Lahat dia tinggi, boleh letak macam laci tu. Faham tak? Dia turun, dia buat lubang kat sini, sok masuk sini. Tapi maksudnya kubur dia dekat sini, bukan kat tempat orang yang berdiri tu. Kubur dia dekat depan. Senang kan, tak ada kena tunduk bawah, lepas tu kena, faham tak? Sakit-sakit pinggang nak turun yang orang ke bawah tu, kalau pula mayat tu berat. Dia turun kan, lahat tu ialah level dia punya. Dan dia sak masuk macam tu. Pop rapat tak rapat. Tapi biasanya bawah lah. Sebab apa? Supaya kubur tu sekali je, dia tak perlukan kawasan yang luas untuk korek. Sekali al-lahad. Itu cerita lain lah, cerita kubur lah. Itu kuliah kursus jenazah. Kerana kuburan ini miring ke arah kiblat dari tanah tanda galian. Ibnu Qayyim rahimahullah berkata, hakikat penyelewengan dalam asma Allah adalah berpaling dari kebenaran kepada kemusyrikan, penolakan dan pengingkaran. Itu kesyirikan nama Allah. Asma Allahul Husna semuanya adalah nama-nama yang sifat-sifatnya Allah perkenalkan dirinya kepada hamba-Nya. Asma dan sifat itu menunjukkan kesempurnaan Allah yang maha agung dan maha tinggi.
Lepas tu kata para ulama kita, siapa yang tak kenal Asmaul Husna, mustahil dia boleh sembah Allah dengan sebenar-benar sembahan. Inilah contohnya, dia tak kenal Allah Ta'ala itu Sami'. Jadi bila dia buat maksiat, dia gosip-gosip sampai bisik-bisik, kau tak sedar ke Allah Ta'ala itu Sami'? Nampak? Jadi dia tak boleh sembah Allah Ta'ala dengan sebenar-benar sembahan. Orang yang jahil tentang Allah Ta'ala itu mutawakkil, atau Allah Ta'ala itu al-wakil. Allah Ta'ala itu wakil, sebab kita memberikan segala, kita bertawakal kepadanya. Wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Maka dia bertawakal kepada makhluk yang lain. Dia lupa Allah Ta'ala itu wakil. Sesempurna-sempurna tempat kita bertawakal. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Lepas tu bila orang yang tak kenal nama tersebut, tak faham, tak beriman dengan sebenar-benar keimanan, dia tak boleh beriman, dia tak boleh menyembah Allah dengan sebenar-benar sembahan. Lepas tu kata Allah, dia boleh jadi syirik, dia boleh jadi penolakan, dia boleh jadi pengingkaran. Katanya lebih lanjut, penyelewengan yang dimaksud adalah dengan membantah atau mengingkarinya, atau dengan membantah maknanya dan mentaktilkannya. Taktil apa tadi maksudnya? Membuang nama tadi, atau menyimpangkannya dari kebenaran, takwil tadi, atau mengeluarkannya dari hak dengan penafsiran yang salah, takwil jugalah, atau menjadikan asma' itu untuk makhluk, seperti penyelewengan ahli ittihad, pantheism. Ahli ittihad tu apa? Bukan al-ittihad fly tu, ittihad. Ittihad maksudnya wahdatul wujud. Ittihad itu menjadikan satu. Kita dengan Allah Ta'ala itu satu, pantheism bahasa Arab, bahasa putih kata. Kita dengan Allah Ta'ala ini satu. Jadi sifat Allah Ta'ala itu dia faham, itulah macam Allah Ta'ala mendengar, kita mendengar. Jadi pendengaran kita ini adalah pendengaran Allah. Tak pernah dengar lagu Dewa dulu? Aku ini hanyalah untukmu. Dengan matamu aku memandang, dengan telingamu aku mendengar, dengan lidahmu aku berbicara. Pandai ustaz lagu ni. Kita tahu, kita kaji lagu tu sebab kita tahu dia punya, bukan sebab nak nyanyi lagu tu. Pandai cover Tapi ala kulli hal itu saja. Maksudnya lagu tak ada hidayatul wujud. Dengan lidahmu aku berbicara, dengan telingamu aku mendengar, dengan apa semua, dengan kakimu aku berjalan. Ada orang cakap like sifat melihat itu seolah sifat ya, kalau melihat itu ialah pemberian Allah, yes. Tapi kita kata penglihatan kita ni adalah penglihatan Allah, itu tak betul. Itu ada unsur wahdatul wujud. Penglihatan kita adalah penglihatan Allah, boleh. Habis tu ustaz, macam mana hadis Nabi SAW, hadis yang kita kata, yang kita biasa dengar kan, wa taqarraba ilayya 'abdun bi ahbabi maftaratuhu alayhi wa la yazal 'abdi taqarraba ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Dan tidaklah seorang hamba itu mendekati aku dengan amalan sunat, melainkan aku akan cintanya. Dan bila aku cinta padanya, aku akan jadi pendengarannya dan mendengar dengannya, penglihatan yang melihat dengannya, tangan yang menyentuh dengannya, kaki dia berjalan dengannya. Habis tu itu guidance, yes. Bukannya Allah Ta'ala yang masuk dalam mata kita dan jadikan kita ni menjadi mata dia, bukan. Nampak tak rahmatullah? Ini masalah kita faham betul. Ini adalah ittihad. Lalu dia memahamkan nama sifat Allah Ta'ala tadi dengan sifat makhluk. Dia menyamakan apa yang kita makhluk buat ni ialah perbuatan Allah. Dan bila dia jadi ittihad, dia jadilah kaum Jabriyah. Betul wujud, dia kata dah tak ada kewajipan, apa yang aku buat ni adalah perbuatan Allah. Dan adakah aku akan dihisap? Ada syair Arab ni disebut oleh dunia. Sebab ada satu syair mereka, dia kata, apakah aku akan dihisap atas perbuatannya? Kerana perbuatan aku adalah perbuatan Allah. Ini ilhad. Ini ilhad pada nama Allah Ta'ala. Itu penyelewengan pada nama Allah. Dan menjadikan asma' tersebut sebagai nama-nama alam ini, baik yang terpuji ataupun tercela. Sehingga seorang tokoh mereka berkatakan, dia yang mempunyai nama dengan makna segala nama yang terpuji, segala akal, syarak dan adat. Ini dia puji guru dia. Dia puji guru dia. Dia kata dia mempunyai nama dengan segala nama yang terpuji secara akal, syarak dan adat. Masya-Allah. Anda melampau pada mengagungkan gurunya. Dan dengan segala nama yang tercela secara akal, syarak dan adat.
Maha suci Allah daripada apa yang mereka katakan dengan setinggi-tingginya dan sebesar-besarnya. Pendapat Ahlussunnah wal Jamaah keseluruhannya, baik generasi awal maupun generasi yang akhir, adalah menetapkan sifat-sifatnya Allah, menyifatkan dirinya sendiri, dan Rasulnya SAW menyifatkan diri Allah sesuai dengan keagungan dan kebesarannya, dengan penetapan tanpa penyerupaan. Itsbat bila tamthil, bila tashbih, wa tanzih bila ta'til, dan penyucian tanpa penolakan. Itsbat bila tamthil, wa tanzih bila ta'til. Dengan kaedah dia, mengitsbat tanpa menyamakan, menyucikan Allah tanpa kita menolak. Sebagaimana firman Allah, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, tidak siapa yang serupa dengan dia dan dialah Maha mendengar dan Maha melihat. Pembicaraan tentang sifat ini merupakan sebahagian daripada pembicaraan tentang zat. Bila kita bincang tentang sifat, kita bincang tentang zat. Ini kaedah para ulama. Bila kita bincang tentang sifat, kita bincang tentang zat. Zat ialah dia punya essence dia tu. Yes. Dia punya zat dia. Contohnya manusia, zat manusia, sifat dia apa? Contohnya saya, saya lah. Sifat saya rendah, badan gempal, kulit sawo matang. Itu sifat. Tapi bila kita bincang tentang sifat, kita bincang juga tentang zat saya ni. Ni zat lah ni, zat saya lah ni. Zat ni ialah tubuh ni, batang tubuh ni. Fizikal dia tu lah. Tapi sebab fizikal kan kita kata Allah Ta'ala fizikal, dan dia kata tengok orang kata Allah Ta'ala fizikal. Mujassim pula. Kejap ada yang potong video ni, potong-potong keluarkan dari YouTube. Allah Ta'ala ada fizikal, dia kata. Itu jahat. Kita panggil zat. Sebab diorang pun pakai zat juga. Zat Allah Ta'ala tu, zatillah. Mustahil kita memisahkan sifat daripada zat. Sebab mana ada sifat yang tak berzat? Boleh saya kata, saya nampak gemuk. Kat mana? Gemuk terbang kat udara, mana ni? Gemuk tu mesti ada pada something. Orang gemuk ke? Kucing gemuk ke? Betul tak? Hitam tu kita boleh nampak hitam terbang tak? Air yang hitam, orang yang hitam, baju yang hitam. Maksudnya sifat dengan zat dia tak boleh terpisah. Tak ada yang benda yang boleh terpisah sifat zat. Tak ada benda dalam dunia ni, tak ada benda yang wujud melainkan dia mesti ada sifat. Waktu bila kita berbicara tentang sifat, kita berbicara tentang zat. Macam mana kamu tak tahu zat Allah, macam mana rupa zat Allah Ta'ala tu, begitu juga kita tak tahu hakikat sifat Allah. Tapi kita beriman tak dengan sifat Allah? Beriman. Itu macam kita beriman dengan wujudnya zat Allah, kita beriman juga dengan sifat Allah Ta'ala tadi. Kenapa kamu tolak sifat tapi kamu tak tolak zat? Sebab dia orang pisahkan sifat dan zat. Mustahil. Betul dalam bincangan para ulama, bincangan ahli kalam, dia ada perbincangan yang kita kata mana dulu, Allah Ta'ala ke ataupun Ar-Rahman dulu? Sifat penyayang ke Allah Ta'ala dulu? Mana dulu? Soalan bodoh ni, soalan bodoh sebenarnya. Mana boleh sifat penyayang dengan Allah Ta'ala tu berbeza, terpisah? Kalau kata Allah Ta'ala tu, sifat penyayang tu memang ada pada Allah Ta'ala, kita tak boleh. Maksudnya kalau kau kata ada dua yang qidam, dua yang sedia ada, sifat penyayang dengan Allah, dengar pun pening tak tu tak? Sebab tak logik, benda yang tak masuk akal. Kita kata mustahil Allah Ta'ala tu yatasif bi sifati, dengan sifatnya. Allah Ta'ala tu qadim dengan sifatnya. Qadim maksudnya sedia ada dengan sifatnya. Maksudnya zat datang dulu. Maksud dia kena zat datang baru sifat datang. Sebab kalau kata sifat dengan zat datang sekali, maksudnya kamu kata ada dua yang qadim. Gila betul. Dia panggil ta'addudul qudama. Smoke pun ada sifat. Smoke pun ada sifat. Smoke tu apa sifat dia? Kalau kita belajar sains, dulu orang tak belajar sains, tak nampak lagi partikel udara. Dia kata kita ni beriman pada Allah macam angin lah, macam angin. Nampak tak? Kita boleh rasa tapi tak nampak.
Zaman sekarang boleh nampak dah partikel angin. Nah, kalau nak kata apa lagi? Allah Ta'ala bukan macam angin. Kita kata tak sama macam angin. Kita ni Allah Ta'ala di mana-mana macam kita merasa angin. Okay. Sekarang kalau kau tengok partikel angin, boleh nampak asap tu zarah gerak-gerak. Yang kita belajar sains masa tingkatan 3 dulu tu. Dia bergerak. La haula wala quwwata illa billah. Kalau kamu samakan macam kamu tasbih Allah Ta'ala dengan angin. Lagi teruk. Kita beriman Allah Ta'ala macam ni sifat dia tak sama dengan makhluk. Habis cerita. Tak tasbih pun Allah Ta'ala dengan angin, dengan udara ke apa. Tidak. Okey? Lepas tu kita kata bincang tentang sifat, maksudnya bincang tentang zat. Sejalan dan seirama dengannya. Oh, sedap ayat ni. Sebagaimana wajib mengetahui Allah mempunyai zat yang benar-benar sama sekali tidak serupa dengan zat makhluk, dia juga mempunyai sifat benar-benar yang sama sekali tidak serupa dengan sifat makhluk. Kalau kita kata, kenapa kamu kata Allah Ta'ala bukan atas arash? Dia kata, mana boleh. Kalau kata Allah Ta'ala arash, itu sama dengan makhluk. Habis itu kamu kata Allah Ta'ala wujud tak? Kamu kata Allah Ta'ala wujud tak? Ya, mesti Allah Ta'ala wujud. Sama juga, kita pun wujud. Maka telah menyamakan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama juga. Barang siapa mengingkari sesuatu daripada Allah, sifat yang Allah sifatkan daripada dirinya atau Rasulnya, mensifatkan kepadanya, atau mentakwilkan sifat-sifat tersebut di luar artinya yang zahir, maka ia termasuk kelompok Jahmiyah, yang telah mengikuti selain jalan kaum mukminin. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dan barang siapa yang menentang Rasul, sudah jelas kebenaran padanya, dan mengikuti jalan orang-orang, jalan bukan orang mukmin. Orang mukmin ni siapa? Sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Kami biarkan dia berleluasa terhadap kesesatannya. Kita akan biar dia sesat lagi. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Kami akan biarkan dia dalam kesesatan, dia akan berjalan-jalan, dia akan sesat, yal'abun, yataraddadun. Dan jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Faedah ni insya-Allah pada kuliah akan datang. Jadi ingatkan saya, kuliah akan datang jangan panjang sangat hadis Sahih Muslim. Pendekkan sikit. Wallahu ta'ala alam. Wallahu ta'ala alam. Kalau kita buat kelas kita 3 jam macam ni. Wallahu a'lam bissawab. Saya minta maaf kalau ada segala kekurangan. InsyaAllah kalau ada soalan lagi kita jawab kemudian lah. Tak sempat. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, iman itu turun dan naik, tapi kadang-kadang ada masa kita malas nak tunaikan. Adakah ini dikira kafir atau apa, Ustaz? Tidak siapa yang kata malas beribadah tu kafir. Iman itu naik dan turun. Al-iman yazid wa yanqus. Iman itu naik dan turun. Allah Ta'ala kata dalam Quran, yazdadu imanan ma'a imanihim. Allah Ta'ala untuk menambahkan keimanan di atas iman mereka. Lepas tu kita ni sentiasa merasa ada lemah dan berkurang dan bertambahnya keimanan. Datang kuliah rasa bertambah iman, dengar Quran tambah iman. Bila balik rumah tengah dah relax lemah. Lepas kuliah semangat nak sembahyang jemaah. Bila dah lama tak pergi kuliah, nak sembahyang pun pukul 3.30 Zuhur. Betul tak? Tengah bertakwa, tengah iman bertambah, maka kita nak tengok perempuan bukan main tutup mata. Bila tengah iman tengah lemah, semua yang lalu pantang membujur membujur lalu melintang patah. Barakallahu fikum. Ini dalil kebenaran apa yang Nabi SAW sebut. Tapi adakah itu menjadikan kita kafir? Tidak. Kalau malas tunaikan ibadah sampai meninggalkan solat, maka kafirlah dia. Lepas tu kata Syekh Salih bin Najib rahimahullah, kata iman akan lemah, namun berusahalah. Bila iman kamu paling lemah, jangan sampai lemah terbuat maksiat. Biarlah lambat sembahyang lagi, tapi jangan buat maksiat. Biarlah dulu zikir tak zikir, tapi jangan buat maksiat. Lemahnya iman tu minimum je adalah jangan buat maksiat. Bila dia buat maksiat, dia telah melanggar wajibul iman. Iman dia ada aslul iman, ada wajib iman. Aslul iman tinggalkan kafir terus, atau bila kita buat benda yang membatalkan aslul iman, asal iman, lubuk iman tu, dia akan kafir terus. Adapun wajibul iman, iaitu iman yang wajib, kalau tak buat dia berdosa. Yang kita bincang sebelum ni lah.
Dia kata la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Aku tidak akan sempurna iman seorang kamu jika tak mencintai saudaranya macam mencintai diri dia sendiri. Apa yang cintai untuk diri sendiri. Maksudnya cinta saudaranya itu iman yang wajib. Okay? Betul Allah Ta'ala sebut wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah Ta'ala tidak akan mempertikaikan, akan mempersiakan iman kamu. Ayat itu berkenaan dengan solat. Bila bertukarnya kiblat, kan, ada sebagian sahabat kata Rasulullah, macam orang yang menghadap kiblat yang lama-lama, adakah mereka ibadah solat mereka tertolak? Allah Ta'ala kata dalam Quran, wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum. Allah Ta'ala tidak akan mempersiakan iman kamu. Iman itu merujuk kepada apa? Solat. Begitu, itu wajibul iman, aslul iman. Maka kalaulah dia punya iman tu turun sampai ke tahap dia buat perkara yang menolak, membatalkan aslul iman, yes, dia kafir. Jadi kita kata ibadah tu apa dia? Ustaz, kalau iman turun naik, tapi kadang-kadang ada masa kita malas nak tunaikan ibadah. Kalau ibadah tu ibadah yang menafikan aslul iman, yang kalau tak buat, menafikan, menolak aslul iman, yes, kamu akan jadi kafir. Contohnya menolak niatkan solat, mentauhidkan Allah. Iman tu punyalah rendah sampai dia mensyirikkan Allah, yes, terkeluar. Yang kedua, lemah sampai menafikan wajibul iman, yang menyebabkan dia berdosa. Yang ketiga, lemah sampai tahap dia meninggalkan kamalatul iman, maksudnya benda yang menyempurnakan keimanan, yang mencantikkan iman, seperti zikir apa semua. Dia ada 3 level. Jadi soalan ini, iman tu turun naik, tapi bila malas ibadah, tak boleh kita kata kita kafir. Kita tengok level apa yang kita tinggalkan tu. Faham ya? Menjawab soalan tak? Okey, khalas, jazakumullah khair. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tasliman katsiran. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.